Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam majlisul zikr, majlisul ilm, majlis yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sifatkan bahawa orang yang ikut dalam majlis kita ini, meskipun bukan dengan tujuan untuk mendengarkan, hanya duduk saja, akan mendapat kebahagiaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, kita sudah banyak menegaskan bahawa hadis ini merupakan landasan kedua daripada agama Islam dan merupakan rujukan yang kedua daripada undang-undang yang ada, baik undang-undang yang berkaitan dengan yang batin, akidah, ideologi, maupun yang zahir yang disebutkan dalam jalur akademi adalah syariah. Meskipun sebenarnya mengikut konsep Al-Quran ini, syariah adalah mencakupi undang-undang yang zahir dan mencakupi undang-undang yang batin. Tapi yang memberikan nama akidah adalah undang-undang yang batin dan syariah adalah undang-undang yang zahir, adalah orang-orang akademik dari dulu sampai sekarang ni. Tapi sebenarnya konsep Al-Quran mengatakan syariah itu adalah berkaitan dengan undang-undang yang zahir dan undang-undang yang batin. Adanya kita percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, benda-benda yang gaib, dan adanya kita tunduk kepada benda-benda yang zahir, seperti kita melaksanakan sembahyang, mengeluarkan zakat, berpuasa pada bulan suci Ramadan, dan melaksanakan haji bagi orang yang mampu. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, juga kita banyak menekankan bahawa hadis ini membaca saja sudah berkat, menjadikan kita punya wajah akan bercahaya, langkah-langkah kita akan bercahaya, usaha kita akan bercahaya. Nadharallahu mura'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami' farubba muballaghin aw 'amin sami'. Niscaya Allah akan memberikan cahaya orang-orang yang mendengarkan hadis aku, kemudian menghafalnya dan menyampaikannya kepada orang yang perlu menerimanya, kerana kemungkinan orang yang menerima itu lebih memahami daripada yang menyampaikan, kerana dia adalah merupakan amanah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ballighu anni walau ayat." Sampaikanlah apa yang datang daripada saya meskipun satu ayat. Merupakan satu kewajiban bagi umat Islam yang mengetahui satu ilmu pengetahuan, apalagi yang mengetahui lebih daripada itu. Kita akan memulai daripada hadis Arba'in Nawawi. Hadis ini tentunya banyak. Dia merupakan penjelasan daripada Al-Quranul Karim. Tentunya penjelasan dia lebih banyak. Kalau kita nak kembali kepada rujukan asal dalam Al-Sunnah Jamaah yang kita biasa dengarkan, ada namanya Al-Kutubus Sittah, kitab yang 6 dalam hadis ini, termasuklah Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah, dan juga ditambah dengan Musnad Al-Imam Ahmad bin Hanbal dan Muwatta Al-Imam Malik dan Musnad Ad-Darimi. Ada lagi yang lain. Siapakah yang mampu
pada dewasa ini boleh membaca hadis ini. Apalagi ditekankan untuk menghafal. Makanya para alim ulama daripada pakar-pakar hadis, di antaranya Al-Imam Nawawi dan Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, menyimpulkan hadis-hadis yang dianggap mempunyai garis besar di dalam Islam. Maka diletakkanlah kitab Arba'in oleh Al-Imam Nawawi dan juga ulama-ulama yang lain, supaya kita mudah menghafal. Setelah itu Al-Imam Nawawi meletakkan Riyadhus Shalihin, itu lebih luas lagi. Kemudian kitab-kitab yang lain. Sebenarnya di dalam hadis warid bagi orang yang menghafal 40 daripada hadis Rasulullah SAW akan dibangkitkan pada hari kiamat bersama alim ulama. Maksudnya alim ulama yang setia pada Allah Subhanahu wa taala. Alim ulama Rabbani yang senantiasa membela kebenaran. Mereka itulah akan bersama dengan para rasul dan para nabi, sebab memang al-ulama warasatul anbiya. Alim ulama ini yang sebenarnya adalah pewaris-pewaris nabi. Pewaris-pewaris nabi karena alim ulama ini sebenarnya pada dasarnya bekerja sama Allah Subhanahu wa taala. Bukan macam sekarang nih, ulama pun sudah diberikan gaji. Itu sebenarnya keluar daripada asal usul. Ulama diberikan gaji karena ulama ini hanya bekerja dengan Allah Subhanahu wa taala menyampaikan misi ini. Maka itu Imam Ghazali menganggap bahwa ilmu agama yang kita tengok pada zahirnya ini, daripada hadis, tafsir, usul fikih, ulumul hadis, ulumul Quran, kalau kita tak jadikan jembatan untuk sampai kepada Allah, dia sebenarnya juga adalah ulumun dunyawiyah. Dia juga adalah ilmu dunia sebenarnya. Karena ilmu dunia yang kita tengok seperti pakar dalam komputer, pakar dalam bidang bangunan, apa saja yang kita tengok adalah ilmu duniawiyah, sebenarnya mengikut konsep Al-Quran yang tercantik dalam Ihya Ulumuddin adalah ulumun ukhrawiyah, selama kita jadikan jembatan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kerja di dalam bidang komputer, tetapi menolong ad-da'wah al-islamiyah, menolong negara untuk menjaga stabilisasi negara, umat Islam dalam negara. Dianggap al-ulum al-islamiyah, cuma dia punya kedudukan adalah daripada ulum furudul kifayah. Fardhu kifayah namanya. Kalau ini ilmu yang seperti ini dasarnya adalah fardhu ain. Wajib atas setiap orang ini mengetahui apa isi daripada Al-Quran ini, terutama yang akan dibaca di dalam sembahyang, terutama benda-benda yang mau diamalkan, seperti apa yang berkaitan dengan sembahyang, berkaitan dengan puasa, berkaitan dengan zakat, berkaitan dengan haji. Apa sahaja yang dia hendak lakukan dalam Islam yang berkaitan langsung dengan ibadat langsung, al-mahdhah namanya, mesti dia tahu ayat-ayat dia, mesti tahu dia punya hukum hakam melalui ayat itu dan hadis-hadis itu. Jadi itulah pentingnya kita ini mengetahui sedikit banyaknya daripada Al-Quran dan hadis. Nah, kalau kita ini tadi sudah ditekankan bahwa kita ditekankan untuk menghafal Arba'in Nawawi, ini sebenarnya ada 42 hadis yang menceritakan tentang garis besar dalam Islam. Dikatakan barang siapa yang menghafal ini, dianggap dia mengetahui Islam secara keseluruhan mengikut poin-poin besar. Jadi kalau orang bercerita tentang Islam, selama dia menghafal 42 hadis ini, dia sudah tahu bahawa dia punya formula, begini dia yang sebenarnya diminta dalam Islam. Itulah pentingnya kita ni daripada kecil kita mendidik anak kita menghafal hadis ni. Sebab memang hadis ni sebenarnya diperuntukkan untuk budak-budak kecil. Tetapi sekarang ni kadang orang yang pakar dalam hadis yang kita tengok ambil PhD itu dalam hadis sekarang tidak hafal. Orang dulu hafal macam Al-Fatihah. Kerana memang ini dianggap oleh ulama adalah hadis-hadis lazim. Kita ada ayat-ayat lazim seperti daripada kita membaca Al-Fatihah, kemudian Ad-Duha sampai An-Nas, perlu dihafal tu. Pasal kita pakai dalam sembahyang. Begitu juga dalam hadis. Ada namanya hadis lazim. Ini dia ni, Arba'in Nawawiyah. Jadi kita kembali bahawa membaca Arba'in Nawawi ini sangat penting kerana memang warid dalam hadis orang yang menghafal 40 hadis di dalam Islam ni untuk mendidik umat Islam adalah dia akan dibangkitkan bersama dengan alim ulama, bahkan dikatakan menjadi pembela pada hari kiamat. Banyak lagi hadis-hadis yang lain. Tentunya kita tak dapat
menyebutkan semua itu. Kita akan masuki hadis yang pertama. Kerana nak rekam kita balik, baca balik. Hadis yang pertama ini berkaitan dengan pentingnya meletakkan niat di dalam hati sebelum kita bekerja. Bekerja apa saja. Sebab di dalam Islam ini menentukan bahawa amalan kita itu insya-Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adanya kita meletakkan niat pada awal kita kerja. Kerja apa saja? Kerja apa saja? Kalau kita bekerja nak makan, seandainya kita nak mendapat pahala yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, kata ulama kita mengatakan, ya Allah, jadikanlah makanan saya dan minuman saya ini kekuatan untuk mendekatkan diri kepada-Mu ya Allah. Itu adalah niat. Aku makan dan minuman ini demi untuk mendekatkan diri kepada-Mu ya Allah, maka dia mendapat pahala. Aku bersama dengan istri aku, mengantar istri aku, menolong istri aku kerana Engkau ya Allah, mendapat pahala yang tinggi. Begitu pula istri. Aku kerja ini demi untuk suami aku adalah insya-Allah pahalanya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah Al-Imam An-Nawawi meletakkan hadis yang berkaitan niat. Awal-awal diletakkan nombor 1 dalam Arba'in Nawawi ini. Dan juga imam-imam yang lain seperti Al-Imam Al-Bukhari juga dalam bukunya pertama yang diletakkan adalah masalah niat. So itu penting. Sebab segala tindak tanduk kita ini mau dikatakan betul atau betul, tengok daripada niat dia. Hadis yang pertama ini diriwayatkan oleh Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Di sini dikatakan an Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردزبة البخاري وأبو الحسين مسلم بن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan dalam hadis ini, aku sendiri mendengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya segala amalan itu tidak akan mendapat pengiktibaran atau pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala kecuali melalui dengan niat. Dengan niat. Dan sesungguhnya setiap seseorang itu adalah dia akan memperolehi apa yang dikerjakan mengikut niat dia masing-masing. Faman kanat hijratuhu lidunya ila Allahi wa rasulihi faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, barang siapa yang berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, maka hijrahnya akan mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala dan akan dibuktikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maksudnya ikut niat. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, dan barang siapa yang berhijrah kerana memperoleh dunia ataukah hendak mengawini seorang perempuan, fa hijratuhu ila ma hajara ilai, maka hijrahnya itu mengikut niat dia. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari Muslim, merupakan hadis yang paling sahih sesudah Al-Quran Al-Karim mengikut konsep Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bila mana hadis itu diriwayatkan oleh Bukhari Muslim, berarti hadis itu tak perlu diragukan. Meskipun ada usaha-usaha pengkaji-pengkaji moden dalam jurusan atau disiplin ilmu hadis dewasa ini yang mengatakan masih ada lagi beberapa hadis yang perlu analisis balik, dikoreksi balik, itu tak betul. Terutama orang-orang Syiah yang mana mengingkari semua sumber kita di dalam ilmu hadis. Jadi sangat berbahaya bagi pengkaji-pengkaji moden yang mengatakan diri mereka adalah daripada Ahlus Sunnah Jamaah, yang berani meralak balik hadis-hadis yang dalam Bukhari dan Muslim, sedangkan ulama kita yang dulu sudah mengatakan semuanya benar yang datang daripada Bukhari dan Muslim. Hadis ini sebenarnya keluar daripada Rasulullah SAW kerana dikatakan ada seorang di zaman Rasulullah SAW hendak berhijrah daripada Mekah ke Madinah, bukan kerana ikut untuk membela kebenaran, hanya ikut untuk mengawini seseorang perempuan. Maka dikatakan muhajiru Ummi Qaisin, perempuan itu namanya Ummu Qaisin. Jadi itu dia punya sebab. Tetapi hadis ini sebenarnya menceritakan, mencakupi semua niat di dalam Islam ni.
Kalau kita berbuat amal baik melalui niat kita, maka kita akan mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan bahawa pentingnya kita ini meletakkan niat pada awal kita nak bekerja. Saya akan meloncat kepada hadis yang kedua. Kita percepat sikit sebab ini sudah dijelaskan sebenarnya. Hadis yang kedua adalah hadis yang menceritakan tentang pembahagian disiplin ilmu pengetahuan dalam Islam. Nah, yang menceritakan tentang bab al-Islam, hukum-hukum yang zahir, bab al-iman, hukum-hukum yang batin, dan al-ihsan, hasil daripada muamalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala melalui keislaman dan keimanan, melalui hukum-hukum yang zahir dan hukum-hukum yang batin. Saya akan baca cepat insya-Allah taala. Hadis yang kedua ini juga diriwayatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, qala bainama nahnu julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلى من السائل قال فأخبرني عن أماراتها قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم رواه مسلم. Kita tadi sudah mengatakan bahawa hadis ini sebenarnya datang untuk meletakkan pembahagian ilmu pengetahuan di dalam Islam. Kita ada yang dikatakan ilmu al-aqidah, ada tadi disebutkan ilmu syariah, kemudian namanya ilmu akhlak. Tapi di sini didahulukan ilmu Islam, yaitu ilmu syariah yang zahir dulu, kemudian yang batin. Kenapa? Karena Islam ini menghendaki daripada kita segala yang hendak kita amalkan, kita sudah tengok jelas kebenarannya, mudah kita kerjakan. Maka itu didahulukan al-Islam. Meskipun dalam ayat lain, dalam hadis yang lain didahulukan al-iman, itu tak ada masalah. Ini ada pembahasan dalam ilmu grammar, dalam ilmu nahwi, mengatakan waw yang ada di sini tak menunjukkan adanya perlu ditertibkan. Boleh saja kita mengatakan keimanan dulu, kemudian keislaman dan al-ihsan. Jadi di sini pertama yang dijelaskan mengenai pentingnya kita mengetahui asal usul keimanan atau asal usul keislaman. Di mana bila mana kita keluar daripada poin asal usul keislaman ini, satu saja poin, kita boleh dianggap keluar daripada Islam. Boleh kita tertuduh sebagai orang yang murtad. Makanya perlu kita menghafal hadis ini. Hadis, dikatakan hadis Jibril yang datang mengajarkan kepada kita tentang asal usul agama, rukun-rukun agama ini. Pertama dikatakan adalah adanya Rasulullah SAW memberitahukan realiti keislaman kepada Sayyidina Jibril waktu ditanya di hadapan sahabat. Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Islam itu adanya kita bersyahadat bahawa tiada Tuhan yang patut disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Di sini ada takdirnya menurut ulama, la ilaha illallah ma'budun, la ilaha ma'budun illallah, la ilaha ma'budun illallah. Tidak ada Tuhan yang
berhak disembah, yang patut disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Menunjukkan bahawa kita mesti tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala 100%, sama ada peraturan itu dan undang-undang itu berkaitan dengan diri kita atau keluarga kita atau masyarakat kita atau negara atau antar negara, mesti kembalikan benda itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena asal usul yang pertama ini datang untuk menjelaskan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku sama sekali tak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk menyembah saya. Jadi sini takdirkan la ilaha ma'budun illallah. Tidak ada sama sekali Tuhan yang patut disembah, yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Bahwasanya penghulu kita Sayyidina Muhammad adalah pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Ini juga menekankan bahawa kita sekarang ni tidak boleh ikut kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semua orang yang mengikut selain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah semuanya batil. Tidak dianggap agama yang betul. Kemudian masuk dalam asal usul yang kedua, wa tuqimas shalah, dan mendirikan sembahyang. Mendirikan sembahyang mestilah dilaksanakan mengikut rukun-rukun. Ada dia, tertib dia supaya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa tu'tiyaz zakat, dan mengeluarkan zakat. Sama ada zakat yang wajib ataupun yang sunat. Yang zakat yang wajib memang mesti dikeluarkan. Barang siapa yang mengingkarinya maka boleh keluar daripada Islam. Wa tasuma Ramadan, begitu pula kita berpuasa Ramadan. Ditekankan itu asal usul. Barang siapa yang mengingkari keluar daripada Islam. Sebab ini adalah asal usul. Wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila, dan melaksanakan haji bagi bila mana engkau mampu. Maksudnya bila mana tidak mampu, jangan laksanakan. Selama ada niat kita tak sanggup melaksanakannya, kita meninggal dunia dan ada niat, insya-Allah dianggap oleh Allah Subhanahu wa taala sudah melaksanakan haji. Sebab dikatakan dalam hadis yang lain, rubba niyatil mu'min khairum min amali. Kemungkinan amalan seseorang yang beriman itu bila mana dia dalam niat dia baik, betul, lebih baik daripada amalan dia. Jadi tak perlu kita susah-susah nak pinjam daripada bank atau dari mana untuk melaksanakan haji, karena Allah tidak memberatkan bagi kita untuk melaksanakan haji kecuali orang yang mampu. Ini merupakan 5 asal usul rukun daripada hukum-hukum yang zahir yang dikatakan al-Islam atau yang dikatakan asy-syariah. Hadis ini mengandungi 3 poin yang besar. Saya rasa pada setiap kita bertemu ini kita mesti menjelaskan asal usul daripada Islam, asal usul daripada iman, asal usul daripada ihsan. InsyaAllah mudah-mudahan kalau Allah memberikan umur yang panjang, insyaAllah kita akan bertemu pada asal usul keimanan. InsyaAllah ta'ala mudah-mudahan apa yang kami sampaikan dapat memberikan manfaat kepada kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.